Okay guys, assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Ucapkan kepada semua follower-follower City Motorsport dekat luar sana guys. Okay guys, korang tengok kat sebelah Wan sekarang ni, kita ada Ford Mustang 2 biji actually. Kita ada warna putih dan kita ada warna kuning. Kita ambil adik-beradik, tapi mak bapak lain. Mak bapak lain. So kita ada Ford Mustang facelift dekat sini. So kat sebelah sana kita ada Ford Mustang pre-facelift guys. So dua-dua ni kita dah buat conversion to GT500 body kit. So kita go through dalam video ni apa yang Wan nak cerita tentang Ford Mustang facelift ni. Kita dah convert GT500. So apa yang kita dah convert? So jom tengok video sampai habis. Okay guys, so korang tengok. Nah, so kita ada dua variasi Ford Mustang dekat actually ada 3-4 biji sebenarnya. Hari ini saja ada 3-4 biji Ford Mustang dekat City Motorsport. So yang warna merah kat belakang sana tu pun kita sedang in progress untuk convert GT500. So memang banyak lah. Go to untuk video ni. So korang tengok, main character kat sini kita ada Ford Mustang facelift 2020. So apa yang kita dah convert, kita dah convert front bumper GT500 guys. So korang tengok, korang pilih lah sendiri yang mana-mana yang belum beli Ford Mustang lagi tu. So korang beli, boleh pilih sama ada korang nak ambil pre-facelift convert to GT500 ataupun facelift punya model nak convert GT500. Dua-dua cun, dua-dua kacak, dua-dua comel, dua-dua awet telio tengok. So jom Wan cerita apa kita dah convert dekat Ford Mustang putih ni. Oh, kita dah convert front bumper. Kita dah convert front bumper GT500 for Ford Mustang facelift. So korang boleh tengok, so fitting memang sangat cun. Terbaik tu Wan tunjuk Rafi dalam video ni. Siapa kata Ford Mustang facelift tak boleh convert GT500? Dekat City Motorsport ni semua benda kita boleh convert. Ada punya. So next, tapi kita dah pasang, kita dah pasang side skirt. Side skirt lip GT500. So ni dia side skirt lip belah kiri dan di sebelah kanan. So next, kita dah pasang side door trim carbon fiber. So ni dia side door trim carbon, spoiler GT500 carbon fiber. So ni dia, so korang boleh tengok. So spoiler memang agak berbeza lah. Yang ni GT500 tak perlu tebuk. Kat sebelah sana tu, yang tinggi tu, yang tu kena tebuk guys. Next, dekat bahagian belakang kita dah convert diffuser. Diffuser GT500 with tailpipe guys. Tailpipe exhaust, so tu dia. So macam ni yang rupa dia punya diffuser. Memang sangat garang. Masih facelift ni kalau korang tak convert, masih dalam keadaan standard, memang nampak biasa saja. Tapi kalau korang dah convert, memang garang gila. Actually customer ni tak ambil full set. Untuk Mustang facelift kita ada hood GT500 pun kita orang ada, dan side fender pun kita orang ada. So kalau korang adalah owner-owner Ford Mustang facelift nak buat full conversion to GT500, so boleh datang ke City Motorsport Bandar Sabit. So korang boleh tengok pre-facelift dah convert GT500 versus facelift convert GT500 guys. So apa lagi yang menarik tentang kereta Ford Mustang putih ni, dekat bahagian dalam dia. So apa yang kita dah pasang. Okay guys, sekarang Wan berada dalam Ford Mustang facelift warna putih yang kita dah convert. Luaran dia kita dah convert GT500. So macam nak tunjuk review lah. So ni dia steering rev meter carbon fiber steering wheel yang kita dah pasang. So korang boleh tengok, so ada lampu, dia ada RPM kat sini. So kalau korang boleh nampak, dia ada RPM. Lepas tu with Alcantara leather. So ni Alcantara leather. Alcantara leather ni memang orang kata penggemar untuk steering, sebab dia 100% grip bila kita bawa kereta tu. So Wan nak tunjuk apa yang lampu dia. So apabila kita buka signal, so signal sebelah kanan menyala. Kita buka signal sebelah kiri, sebelah kiri menyala. Kita buka emergency pun dua-dua menyala. So korang boleh tengok, kita tutup. So bila kita, orang kata kita pusing sebelah kiri pun dia ada balancing light. So tu dia nampak balancing light warna merah tu.
Kita pusing belah kanan pun dia akan ada balancing right. So tu dia. Gempak sekali lah, gempak sekali apabila kita rem. Saya bawa kereta, so dia akan nyala lampu-lampu apa semula. So jom lah tunjuk demo sikit. So korang tengok dia ada nyala lampu seperti ini. So kita boleh set, kita boleh set RPM berapa yang kita nak pergi, baru dia akan menyala lampu. Itu pun kita boleh set juga. So ni dah dia. Untuk rev meter steering wheel ni, memang ramai orang ada Mustang yang dah terpasang dekat City Motorsport. So ni dia, memang famous guys steering ni. Famous kau-kau. So kalau korang nak cari sisi yang terbaik, datanglah ke City Motorsport Bandar Sunway. Memang prefer terbaik untuk you guys. Cik promote, memang saya kerja sini pun.